KPM. Hai semua, Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda bersama saya, Irfan Syahmi, di saluran Direct TV KPM untuk slot sukses SPM 2022. Hari ini, kita akan bawakan kepada calon-calon SPM tentang mata pelajaran ekonomi tingkatan 4 dan pastinya, kita akan bawakan juga seorang cikgu yang cukup luas pengalamannya. Apa kata, kita saksikan dulu profil guru kita. Baik, itulah dia biodata guru yang akan bersama Ifan hari ini. Kita persilakan Cikgu Roslan Junoh dari SMK Tanjung Cat, Kota Baru, Kelantan. Assalamualaikum Cikgu, sihat kau? Sihat. Waalaikumsalam. Sihat. Alhamdulillah Ifan. Terima kasih Cikgu kerana datang jauh dari Kelantan bersama kami untuk slot sukses SPM 2022. Dan kita juga ditemani oleh seorang juru bahasa isyarat, Ifan perkenalkan dulu, Cikgu Shaldin Sulaiman dari SK Pendidikan Khas Melaka. Apa khabar Cikgu, sihat? Alhamdulillah, terima kasih kerana terus serta bersama kami hari ini. Cikgu, uh, rasanya kan kita tidaklah ber tiga saja kerana kita juga ditemani oleh rakan-rakan dalam Google Meet. Apa kata cikgu kenalkan siapa mereka sebenarnya? Okey, so hari ini kita ada bersama-sama dengan kita adalah hmm? empat orang uh, murid daripada SMK Tanjung Cat. Kita ada Faiza, kita ada Syekh, kita ada Izati dan kita ada Amal. Baik, kita bersama dengan seekor kumbang dan tiga kuntung bunga daripada SMK Tanjung Cat Kota Baru Kelate. Oh, jauh mai tu. Okey, untuk hari ini kita akan sama-sama belajar tentang ekonomi tingkatan 4 cikgu dengan tajuknya penentu penawaran. Jadi tanpa melengkan masa, ayuh kita mulakan. Okey, so kita mulakan. Okey, so hari ini kita akan belajar satu tajuk tingkatan 4 bab 2 iaitu pasaran. Tetapi pada hari ini saya akan fokuskan kepada penentu penawaran. Okey. Kita tengok apakah yang dimaksudkan dengan penawaran. So penawaran merujuk kepada kuantiti sesuatu barang atau perkhidmatan yang sanggup dan mampu dikeluarkan oleh pengeluar dan firma pada satu tingkat harga tertentu dalam tempoh masa tertentu. So biasanya penawaran kita kaitkan dengan harga. Okey. Kebiasaannya semakin tinggi harga sesuatu barang, semakin banyak barang yang hendak ditawarkan oleh firma kerana firma mementingkan keuntungan. Okey, so penawaran terbagi kepada dua, kita ada penawaran firma dan satu lagi kita ada penawaran pasaran. Yang membezakan penawaran firma dan penawaran pasaran adalah penawaran firma merujuk kepada penawaran sebuah firma sahaja. Manakala penawaran pasaran merujuk kepada semua firma yang ada di dalam pasaran yang menawarkan barang-barang dan perkhidmatan tersebut. Okey, seterusnya kita lihat hukum penawaran. Hukum penawaran mengatakan apabila harga sesuatu barang naik ataupun meningkat, kuantiti yang ditawar, kuantiti yang sanggup ditawar oleh firma akan meningkat. Sebenarnya meningkat tu agak ada kesilapan di dalam slide ini. Okey, saya minta maaf. Okey, seterusnya apabila harga sesuatu barang jatuh, kuantiti yang ditawar juga akan jatuh. Sepatutnya kesilapan di dalam slide ini. Maafkan saya. Okey. Seterusnya, Okey, hubungan di antara harga yang ditawar dengan kuantiti yang ditawar adalah secara langsung ataupun secara positif. Di mana apabila harga meningkat, kuantiti yang ditawar akan meningkat. Sebaliknya, apabila harga jatuh, kuantiti yang ditawar akan jatuh. Okey, seterusnya kita lihat uh, jenis keluk penawaran. So, Keluk penawaran mempunyai dua jenis keluk penawaran, satu yang kita panggil sebagai perubahan di dalam kuantiti yang ditawar, satu lagi kita panggil sebagai perubahan penawaran. Okey. Okey, seterusnya kita nak lihat penentu penawaran. Apakah faktor yang mendorong firma ataupun apakah faktor yang menentukan firma mengeluarkan barang, hendak menawarkan barang. Okey. Yang pertama adalah disebabkan oleh harga barang itu sendiri ataupun disebabkan oleh harga barang tersebut. Dan kita juga ada faktor-faktor lain iaitu faktor pengeluaran, cuaca, dasar kerajaan, matlamat pengeluar, tingkat teknologi dan jangka masa hadapan. Okey, kita terus kepada fokus kita yang pertama, penentu penawaran disebabkan oleh harga barang itu sendiri. Okey, harga barang itu sendiri, hukum penawaran tadi, Cikgu telah jelaskan. Apabila harga sesuatu barang meningkat, kuantiti yang ditawar oleh firma akan meningkat. Dia berubah secara selari. Di mana aa, seterusnya apabila harga jatuh, kuantiti yang ditawar juga akan turun jatuh. Kerana apa? Kerana firma mementingkan keuntungan. Sudah pasti firma ataupun pengeluar akan mengeluarkan barang akan menghasilkan barang ketika harga barang tersebut adalah meningkat ataupun harga barang tersebut adalah tinggi. Yang tadi pun cikgu dah jelaskan apabila hubungan di antara harga dengan kuantiti yang ditawar adalah kita panggil sebagai positif ataupun berubah secara langsung. Kenapa berubah secara langsung? Sebab apabila harga naik Kuantiti yang ditawar juga akan naik. Apabila harga turun, kuantiti yang sanggup ditawar oleh firma juga akan turun. Ini kita panggilkan sebagai berubah secara positif ataupun berubah secara langsung. Dan pergerakan berlaku di dalam garis ataupun keluk yang sama. Okay. Penentu penawaran, harga barang itu sendiri, bila kita pindahkan kepada keluk kita panggilkan sebagai perubahan di dalam kuantiti ditawar. Okey, perubahan di dalam kuantiti ditawar. Dan pergerakan apabila harga naik. Okey, dalam slide yang cikgu tunjukkan, harga apabila harga naik, kuantiti yang ditawar juga akan meningkat. Sebaliknya, apabila harga jatuh, kuantiti yang ditawar juga akan jatuh. Dan pergerakan berlaku di sepanjang keluk yang sama. Yang ini kita panggil sebagai perubahan di dalam kuantiti yang ditawar. Okey. Uh, kita ada contoh soalan. Okey, contoh soalan yang pertama. Keluk penawaran menunjukkan hubungan di antara kuantiti yang ditawar dengan apa? A. Kadar cukai. B. Harga barang itu. C. Tingkat teknologi. Dan D. Harga faktor pengeluaran. Okey, siapa mahu cuba? Pak Izzah ataupun Ahmad? Okey, Ahmad akan cuba. Okey, apa jawapan ini, Ahmad? Jawapannya B, cikgu. Harga barang itu. Okey, harga barang itu. Okey, ini yang saya cikgu telah jelaskan tadi. Penawaran sesuatu barang itu sebenarnya dikaitkan dengan harga barang itu. Apabila harga barang meningkat, kuantiti yang sanggup ditawar oleh pengeluar ataupun firma juga akan turut meningkat. Sebaliknya, apabila harga barang menjadi lebih murah ataupun jatuh, kuantiti yang sanggup ditawar oleh firma ataupun pengeluar juga akan turut jatuh. Okey, kita cuba dalam soalan yang kedua. Okey, ini soalan yang kedua. Rajah tiga menunjukkan perubahan di dalam kuantiti yang ditawar. Okey, di mana apakah yang menyebabkan berlaku pergerakan daripada Q0 ke Q1. Okey, Q0 ke Q1. Kalau kita lihat di sini dalam slide yang cikgu tunjukkan ini, Q0 kepada Q1 menunjukkan bahawa berlakunya pertambahan di dalam kuantiti yang ditawar. Apakah sebabnya? Okay, A. Disebabkan oleh kenaikan harga barang lain. Okay, B. Kenaikan harga barang itu sendiri. C. Disebabkan oleh penarikan subsidi oleh kerajaan. Dan D. Disebabkan oleh berlakunya peningkatan teknologi. Okay, apakah jawapan? Siapa yang akan cuba? Okay. Silakan nama dia cikgu. Uh, jawapan dia cikgu. Jawapan dia? Kenaikan harga barang itu sendiri. Kenaikan harga barang itu sendiri. B Faizah jawab cikgu. okay, cikgu. Okey, jawab B Faizah jawab. B kita lihat jawapan. Okey, bagus Faizah. Okey, cuba kita lihat. Okey, apabila berlaku kenaikan harga barang itu menyebabkan kuantiti yang ditawar juga akan turut meningkat. Ini dah disebabkan oleh berlakunya pergerakan Q0 kepada Q1 tadi. Ini selaras dengan hukum Penawaran yang cikgu jelaskan tadi. Apabila harga barang meningkat, kuantiti yang sanggup ditawar oleh firma ataupun pengeluar juga akan meningkat. Sebaliknya, apabila harga barang jatuh, okey? Semakin ramai pengeluar kurang lagi berminat untuk memasuki pasaran. Kenapa? Sebab ketika harga murah, sudah pasti keuntungan firma atau pengeluar akan menjadi semakin me mengecil. Sudah pasti firma mementingkan keuntungan. Apabila mementingkan keuntungan, firma akan menawarkan barang dalam jumlah yang banyak ketika harga adalah besar ataupun ketika harga adalah tinggi. Okey. Kita ada yang ketiga. Soalan yang ketiga. Kita cuba lagi soalan yang ketiga. Rajah dua berkaitan dengan keluk penawaran bagi sesuatu barang. Antara berikut, apakah faktor yang mempengaruhi pergerakan titik A ke titik B? Kita lihat, titik A ke titik B menyebabkan kuantiti akan menjadi semakin kurang daripada Q0. Okey, sekarang sudah menjadi semakin... Sorry, daripada Q1, dia bergerak ke sebelah kiri menjadi Q0. Okey, maksud dia kuantiti yang ditawar oleh firma semakin berkurang. Pergerakan daripada titik A kepada titik B menyebabkan kuantiti yang ditawar semakin berkurang. Apakah sebabnya? Okey, A. Pengurangan harga barang itu. B. Berlaku pengurangan kepada harga faktor pengeluaran. C. Berlaku jangkaan masa depan berkurangan. Jangkaan harga masa depan berkurang. Dan D. Matlamat pengeluar untuk memaksimumkan jualan. Okey, tadi uh, Amar dah cuba, Pak dah cuba. Okey, siapa lagi yang belum? Izzaty ataupun Syed? Okey, Syed dah. Dah angkat tangan dah Syed. Okey, apa jawapan Syed? Eh, cikgu, pengurangan harga barang itu. Okey, pengurangan harga barang itu. Kita lihat jawapan. Okey, bagus Syed. Okey. Okay, jawapan dia pengurangan harga barang itu. Cuba kita lihat apabila berlaku pengurangan harga barang itu menyebabkan kuantiti yang ditawar juga akan menjadi semakin kurang. Baik cikgu, terima kasih banyak-banyak. Kita dah faham di sini sebenarnya firma sangat mementingkan kepada keuntungan betul cikgu. Di mana kalau harga barang itu tinggi, penawarannya juga akan meningkat tetapi kalau kurangnya harga barang tersebut maka kurang lagi penawaran yang akan dilakukan oleh firma berkenaan. Terima kasih ajikgu. Jadi kita akan berhenti berehat seketika. Teruskan bersama kami dalam sukses SPM 2022 selepas sini. DD TV KPM KPM kembali menyaksikan sukses SPM 2022 tentang mata pelajaran ekonomi tingkatan 4 berkenaan dengan penawaran cikgu selain daripada harga barang cikgu ada tak penentu lain sebenarnya okey untuk tu untuk menjawab soalan Irfan, hmm. kita lihat apa yang kita akan sambung selepas ni berkaitan dengan penentu-penentu lain okey sebelum ni okey firma mengeluarkan barang Berdasarkan harga. Betul. Sebab hukum penawaran mengatakan apabila harga sesuatu barang tinggi ataupun meningkat, kuantiti yang ditawar juga akan meningkat. Sebaliknya, apabila harga sesuatu barang kurang, kuantiti yang ditawar juga akan kurang. Okay, sebenarnya, terdapat faktor-faktor lain yang menjadi penentu aa, sebuah firma ataupun pengeluar mengeluarkan barang. Okey, bukan disebabkan oleh faktor harga barang itu semata-mata. Okey, ya, kita lihat terdapat beberapa penentu lain yang menentukan firma uh, ingin memasuki pasaran untuk menghasilkan barang. Yang pertama kita lihat disebabkan oleh harga faktor pengeluaran. Yang kedua kita ada disebabkan oleh cuaca. Dan yang ketiga kita uh, disebabkan oleh tingkat teknologi. Okey, seterusnya kita ada matlamat pengeluar kita ada jangkaan harga masa depan dan kita ada dasar kerajaan. Sebenarnya, selain daripada faktor harga barang itu sendiri, ada enam lagi faktor yang menentukan, yang, yang mendorong firma untuk menghasilkan sesuatu barang. Kita akan lihat satu persatu. Yang pertama, penentulan yang pertama adalah harga faktor pengeluaran. Kita dah tahu faktor pengeluaran terdiri daripada empat. Kita ada tanah, kita ada boroh, kita ada modal dan kita ada usahawan. Okey, faktor pengeluaran adalah bahan yang kita akan gunakan di dalam proses pengeluaran. Okey. So biasanya untuk pengetahuan murid-murid semua, apabila harga faktor pengeluaran naik atau meningkat, kuantiti yang ditawar akan menjadi kurang. Firma akan mengurangkan pengeluaran barang kerana harga faktor pengeluaran meningkat. Kenapa? Kerana faktor pengeluaran memberi kesan kepada kos pengeluaran di dalam firma tersebut. Apabila harga faktor sebagai contoh apabila harga bahan mentah meningkat sudah pasti kos yang ditanggung oleh firma akan meningkat. So, apa yang berlaku? Firma akan mengurangkan penawaran barang tersebut. Sebaliknya Apabila harga faktor pengeluaran turun ataupun semakin murah, kuantiti yang ditawar akan meningkat. Di mana menyebabkan apa ini apa, apa apa sebabnya kerana bila harga faktor pengeluaran murah, kos yang ditanggung oleh firma akan menjadi semakin kurang. So firma akan memasuki pasaran. Okey so hubungan di antara harga dengan faktor pengeluaran dan kuantiti yang ditawar adalah secara negatif ataupun secara songsang. Okey, tadi cikgu dah bagi tahu antara contoh-contoh faktor pengeluaran adalah buruh kan. So apabila harga buruh meningkat, upah yang ditawarkan semakin meningkat. Apa yang berlaku? Kos yang ditanggung oleh firma akan meningkat. So firma akan mengurangkan penawaran barang tersebut. Sebaliknya, apabila harga tanah ataupun harga sewa tanah meningkat, ini juga menyumbang kepada peningkatan di dalam kos pengeluaran. So, apa yang berlaku? Bila harga tanah meningkat, kos pengeluaran akan meningkat. Firma akan mengurangkan penawaran barang tersebut. Okey. Penentu harga faktor pengeluaran menyebabkan keluk penawaran beralih sama ada ke kanan ataupun ke kiri. Ini adalah contoh selak yang cikgu tunjukkan berdasarkan keluk penawaran, perubahan penawaran. Kita namakan keluk penawaran tersebut adalah perubahan penawaran. So, apabila harga faktor pengeluaran naik, kuantiti yang ditawar akan kurang. So apa yang berlaku? Keluk penawaran akan bergerak ke kiri. Sebaliknya, apabila harga faktor pengeluaran jatuh, so apa yang berlaku? Kuantiti yang ditawar akan meningkat. Apabila kuantiti penawaran meningkat, ke keluk penawaran akan beralih ke kanan. Okay. Kita cuba uh, soalan. Boleh, Cikgu. okey Antara yang berikut, yang manakah menyebabkan berlakunya penawaran kereta nasional meningkat. Okey. Yang pertama, pilihan yang pertama berlaku peningkatan di dalam penggunaan teknologi robotik. Yang kedua, harga motosikal dijangka naik pada masa hadapan. Dan yang ketiga, kejatuhan harga besi keluli dan yang keempat, kenaikan harga Petro. Okay, ada empat pilihan jawapan. Ini kita panggil di dalam uh, ilmu pentaksiran. Apabila berlakunya terdapatnya empat pilihan jawapan, ini kita panggil sebagai aneka jawapan apa soalan berbentuk aneka pilihan pelengkap. Okey, memerlukan calon memilih antara pilihan jawapan 1, 2, 3 dan 4. Okey. So siapa akan cuba untuk uh, soalan ini? Ya, yeah, boleh cikgu silakan. Ya. Amal, ah, Amal okay. uh, kena cuba. Amal? Okey, okay. Amal, Amal. Okey, amal. amal. Silakan Amal. Okay. Jawapan dia satu dan empat. Satu um, dan empat. Satu dan tiga. Satu dan tiga. Satu dan tiga. Okay. Satu berlaku peningkatan dalam penggunaan robotik. Yang ketiga ialah kejatuhan harga besi ke keluli. keluli. Kita lihat jawapan. Betul ataupun tidak yang Amal jawab. Betul, okay. Cikgu. Satu dan tiga. Okey, kejatuhan harga besi dan keluli menyebabkan kos penawaran firma akan menjadi semakin kurang ataupun menjadi semakin jatuh menyebabkan kos yang ditanggung oleh firma akan jatuh menyebabkan penawaran kereta nasional tadi akan meningkat. Okey, seterusnya kita lihat penentu penawaran yang seterusnya disebabkan oleh Cuaca. cuaca kita ada sahaja, cuaca ya? panas, cuaca redup, mungkin kita ada mendung, kita ada cuaca berangin, cuaca hujan. Okey, cuaca sebenarnya juga menentukan penawaran sesuatu barang terutamanya di dalam sektor pertanian. Sebab apa? Sebab sektor pertanian ini banyak penghasilan barang-barang ataupun hasil sektor pertanian sebenarnya banyak dipengaruhi oleh Cuaca, cuaca ya. okey, cuaca yang tidak tentu menyebabkan uh, apa, apa uh, sektor pertanian tidak dapat menghasilkan hasil yang cukup lah. Sebaliknya, kalau cuaca yang dalam keadaan yang normal, apa, apa yang berlaku adalah uh, hasil yang dihasilkan oleh sektor pertanian akan meningkat. Okey, penentu cuaca kita lihat. Tadi saya sudah jelaskan cuaca yang baik uh, menyebabkan, uh, ini diambil satu contoh berkaitan dengan penawaran uh, ikan. Cuaca yang baik menyebabkan kuantiti penawaran ikan akan bertambah. Kenapa? Sebab bila cuaca yang baik nelayan dapat pergi ke Lalu. ke laut menangkap ikan Ifan. Kan? So ikan berkala ikan di pasaran tidak ada masalah akan cukup. Akan, okay, akan cukup mungkin meningkat disebabkan Mening. oleh cuaca yang baik. Sebaliknya, okay, uh, soptis tapi sebelum tu uh, disebabkan oleh cuaca yang baik tadi menyebabkan nelayan akan menangkap ikan dengan hasil yang cukup lumayan mungkin menyebabkan kelut penawaran beralih ke, ke kanan. Kenapa beralih ke kanan? Disebabkan oleh a, peningkatan di dalam pe penawaran. Okay, kita lihat cuaca yang buruk, terutamanya dalam sektor pertanian ataupun a, sektor nelayan menyebabkan nelayan tidak dapat pergi ke laut, tidak dapat menangkap ikan. So, apa yang berlaku menyebabkan kuantiti ikan yang dapat ditangkap tidak dapat dihasilkan dengan keadaan yang banyak seperti kebiasaan lah. So apa yang berlaku menyebabkan keluk penawaran bergerak ke kiri. Okey. Okey, keluk keluk ini kita panggil sebagai perubahan penawaran. Sama ada bergerak ke kanan ataupun ke kiri disebabkan oleh penentu cuaca, kita panggil sebagai perubahan di dalam penawaran penawaran. Okey, kita cuba. Kita cuba soalan yang pertama, mengapakah pengeluaran padi negara semakin berkurang? Okey, A. Disebabkan oleh peningkatan pemberian subsidi baja oleh aa, kepada petani. Okey, B. Disebabkan oleh kemasukan buruh Thailand dalam penanaman padi. C penggunaan drone untuk meracun serangga di sawah dan di keadaan cuaca yang tidak menentu sepanjang tahun. Soalan dia ditanya kenapa pengeluaran padi negara ni semakin kurang? Makin Apa sikit, sebab Cik dia Go. semakin sikit? Uh -huh. Okey, siapa nak cuba? Silakan nama dia cikgu. Okey, baru dengar suara dia. Okey, silakan. Apakah jawapannya? Keadaan cuaca yang tidak menentu sepanjang tahun. D cikgu. Okey, kita nak jawapan. Okey, betul D kan. Keadaan cuaca yang tidak menentu sepanjang tahun menyebabkan hasil pengeluaran padi akan berkurangan. Okey, kalau A, B dan C sebenarnya meningkat menyebabkan peningkatan di dalam pengeluaran padi. Kan bila kerajaan bagi subsidi baja kepada petani akan meningkatkan pengeluaran padi. Betul. Kemasukan buruh Thailand dalam penanaman padi juga akan meningkatkan penanaman padi dan C, penggunaan drone untuk meracun serangga di sawah menyebabkan proses penanaman padi menjadi lebih mudah. So, menimbulkan peningkatan di dalam pengeluaran padi. So, jawapan yang tepat adalah D. Okey, seterusnya kita lihat soalan yang kedua. Maklumat yang berikut berkaitan dengan satu situasi di pasaran ikan. Okey, masih lagi contoh berkaitan dengan pasaran ikan, Irfan. Laut bergelora dengan ombak setinggi 4 meter dijangka berterusan sehingga minggu depan. Keadaan ini membahayakan kepada bot-bot nelayan. Apakah kesan terhadap pasaran ikan? Okey, harga turun dan kuantiti bertambah, harga naik dan kuantiti berkurang, harga naik dan kuantiti bertambah. Harga turun dan kuantiti berkurang. Okey, apa jawapan dia? Siapa nak cuba? Giliran siapa pula nak jawab? Faiza. Okey, okay, share. Okay, share. B, cikgu. Harga ha. naik, kuantiti berkurang. Oh, Okey, kita lihat jawapan. Okey, betul, share bagus. Ya, betul lah kan? Sebab disebabkan nelayan tidak dapat pergi ke laut, maka hasil tangkapan mereka pada minggu tersebut menyebab semakin berkurang. Betul. Pelabatkan kuantiti berkurang kekurangan. Bila barang tidak ada di pasaran, apa berlaku kepada harga? Harga naik. Cikgu. Harga akan naik. Okey, seterusnya kita lihat penentu yang seterusnya ialah berkaitan dengan tingkat teknologi. Okey. Okay, tingkat teknologi juga mempengaruhi penawaran sesuatu barang. Jika firma berupaya menggunakan teknologi yang moden dan canggih di dalam kuantiti penawaran barang akan bertambah. Okey, makna dia peningkatan teknologi ini? Apabila firma banyak menggunakan teknologi yang moden dan canggih di dalam proses pengeluaran firma tersebut menyebabkan penawaran barang akan bertambah. Tetapi kalau firma masih lagi menggunakan teknologi yang lama, kurang menggunakan teknologi yang moden seperti firma-firma lain, menyebabkan penawaran barang akan berkurangan. Okey, so bila penggunaan teknologi yang canggih di dalam penawaran barang menyebabkan penawaran akan meningkat so, keluk penawaran akan bergerak ke kanan sebaliknya, jika firma masih lagi menggunakan teknologi yang lama di dalam proses pengeluaran menyebabkan penawaran berkurang so, apa yang berlaku? keluk penawaran akan beralih ke kiri Okey, kita cuba soalan yang seterusnya Okey. Antara yang berikut, yang manakah menyebabkan aa, berlaku peningkatan di dalam barang-barang elektronik di pasaran? Okey, A. berlaku peningkatan teknologi, B. peningkatan upah buruh, C. peningkatan citarasa pengguna dan D. peningkatan cukai keuntungan. Apakah sebab yang menyebabkan berlaku peningkatan barang elektronik di pasaran? Okey, siapa mahu cuba? Faiza ah. sila kan. Jawapannya A, peningkatan teknologi. Okey, peningkatan teknologi. Kita lihat apakah jawapan yang sebenar. Okey, betul Faiza. Berlaku peningkatan teknologi menyebabkan berlakunya peningkatan di dalam penawaran barang elektronik di pasaran. Okey, seterusnya. Kita lihat contoh yang seterusnya. Maklumat berikut berkaitan dengan satu penentu penawaran padi. Okey, teknologi penuaian padi yang lebih cekap digunakan. Rajah yang manakah menunjukkan kesan tindakan tersebut kepada penawaran padi? Okey, kita ada a, b, c dan d. Murid-murid di rumah dan juga murid-murid saya, empat orang murid saya boleh melihat di antara pilihan jawapan a, b dan C. C dan D terdapat perbezaan di antara keluk penawaran tersebut. Di mana uh, untuk pilihan jawapan A dan pilihan jawapan C kita panggilkan sebagai berlakunya perubahan di dalam kuantiti yang ditawar. Manakala pilihan jawapan B dan D kita namakan keluk tersebut sebagai perubahan penawaran. Yang apa yang membezakan? Uh, uh, keluk perubahan di dalam kuantiti yang ditawar Dan uh, keluk perubahan penawaran uh, Kita boleh lihat uh, Kalau uh, keluk perubahan di dalam kuantiti yang ditawar Berlaku pergerakan di antara harga sama ada ke atas ataupun ke bawah hmm, baik. Sebaliknya, pilihan jawapan B dan D Berlaku perubahan keluk sama ada bergerak ke kanan Ataupun bergerak ke kiri Okey, sekarang soalan dia apakah yang menunjukkan kesan tindakan tersebut kepada penawaran padi? Kesan apa? Kesan apabila berlakunya penggunaan teknologi dalam pengeluaran padi secara berkesan. Okey, apakah jawapan dia? Silakan murid cikgu. Ini soalan terakhir untuk Simon kali ini. Amal okay. lagi sekali. Okay, Amal. Apakah jawapannya, Amal? Uh, B, cikgu. Okey, B jawapan dia. Okay, kita lihat sama ada jawapan yang betul atau tidak. Okey, so okey betul bagus sama jawapan dia adalah B menyebabkan berlaku pergerakan keluk ke kanan. Sebab apa? Disebabkan oleh berlakunya teknologi penuaian padi yang lebih cekap digunakan. Baik, terima kasih cikgu. Jawapannya adalah B. Terima kasih Amal, terima kasih cikgu. Itulah dia sedikit sebanyak tentang faktor lain berkenaan dengan penentu penawaran seperti harga faktor pengeluaran, cuaca dan juga tingkat teknologi. Dan sekarang ini kita akan berhenti berehat seketika teruskan bersama kami dalam sukses SPM 2022. Didik TV KPM. TV KPM Terima kasih kerana setia bersama kami dalam sukses SPM 2022 bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi dan Cikgu Roslan dalam mata pelajaran ekonomi. Jadi diharapkan semua bersedia untuk perkongsian selepas ini. Jadi Cikgu, untuk segmen kali ini, apa pula diskusi kita sebenarnya? Uh, untuk segmen ini, uh -huh. kita akan membincangkan penentu-penentu penawaran juga. Uh, kita ada lagi penentu tiga lagi penentu penawaran yang berkaitan dengan uh, tajuk yang kita kita bincangkan. Nanti. Baik, Cikgu. Jom kita mulakan sila. Okey. Penentu penawaran. Okey, selain daripada penentu harga, kita ada sebenarnya kita ada enam penentu penawaran. Kita ada cuaca, kita ada tingkat teknologi, kita ada harga faktor pengeluaran, kita ada matlamat pengeluar, kita juga ada jangkaan harga masa depan dan kita ada dasar kerajaan. Okey, kita akan lihat tiga penentu penawaran uh, mengapakah yang menyebabkan uh, pengeluar ataupun firma dia uh, mendorong untuk menambahkan penawaran ataupun mengurangkan penawaran. Okey, kita lihat penentu yang pertama adalah matlamat pengeluar. Okey, Ifan. Sebenarnya uh, kalau apa firma ataupun pengeluar ni dia mempunyai dua matlamat sama ada untuk uh, memaksimumkan keuntungan satu lagi ialah dia nak menguasai pasaran baik bila nak menguasai pasaran ni dia nak memaksimumkan jualan sebenarnya so apabila uh, firma uh, mem, mem, bermatlamat untuk memaksimumkan keuntungan dia akan lihat uh, berdasarkan untung apakah untung yang dia dapat Itu banyak ataupun sedikit so biasanya firma yang bermatlamatkan keuntungan dia tidak menghirahkan sama ada kuantiti tadi ditambah ataupun dikurang sebab dia hanya mementingkan keuntungan so biasanya bagi firma yang bermatlamatkan untuk memaksimumkan keuntungan dia akan mengurangkan penawaran lah biasanya. Dia hanya pentingkan keuntungan sebenarnya. Dilihat harga Sepat -sepat, apa ni? Penentu penawaran adalah kita lihat berkaitan dengan harga sebenarnya. okey tapi uh, biasanya sebab hukum penawaran mengatakan apabila harga sesuatu barang tadi meningkat, kuantiti yang ditawar akan akan turun kan? So, apa sebaliknya apabila harga sesuatu barang uh, jatuh, kuantiti yang ditawar juga akan jatuh. Okey, sebenarnya firma dia bukan melihat kepada faktor harga semata-mata. Sebab dia nak lihat apakah matlamat firma tersebut. Jika firma mempunyai matlamat untuk memaksimumkan keuntungan, biasanya firma akan mengurangkan penawaran. Sebab apa mengurangkan penawaran Ifan? Sebab bila barang tidak ada di pasaran, apa berlaku kepada harga? Akan turun cikgu akan naik cikgu akan naik kan bila bila barang kurang di dalam pasaran harga barang akan naik so firma yang mementingkan keuntungan sudah pasti dia akan mengeluarkan barang ketika harga barang Naik. Betul sekali. Sebaliknya ada lagi firma setengah-setengah firma dia bukan matlamat mengejar keuntungan semata-mata, tetapi dia lebih memaksimumkan jualan. Jualan. Okey. Dia habiskan jualan. Dia habiskan jualan. Se Seberapa boleh dia akan uh, cuba meningkatkan jualan dia. So, uh, bila firma uh, yang memaksimumkan jualan, so penawaran akan meningkat. So sekarang bagi firma yang memaksimum bermatlamatkan untuk memaksimumkan keuntungan, keluk penawaran akan beralih ke kiri. Sebaliknya, jika firma yang mempunyai matlamat untuk memaksimumkan jualan, kuantiti penawaran akan bertambah menyebabkan keluk penawaran akan bergerak ke kanan. So berlakulah kita panggil sebagai perubahan penawaran sama ada bergerak ke kanan ataupun bergerak ke kiri. Okey. Kita lihat satu contoh soalan. Sebab uh, bila pelajar, uh, apa untuk memudahkan pelajar atau apa, untuk memahami pelajar, murid kita dengan lebih jelas, biasanya bantuan soalan sebenarnya boleh membantu kita untuk uh, memaham sesuatu tajuk. Saya setuju, Okey, so biasanya lepas kita, biasanya kita terang kan. So biasanya kita test pelajar kita, kita uji pelajar kita dengan soalan bagi mengukuhkan lagi pelajar kita untuk menjawab soalan. Okey, antara berikut. Yang manakah menyebabkan berlakunya peningkatan penawaran komputer? Okey kita lihat apakah sebab menyebabkan berlakunya peningkatan penawaran komputer? A peningkatan jualan, uh, cukai jualan. B penurunan harga komputer. C kekurangan buruh mahir di dalam pasaran. Okey D matlamat pengeluar untuk menguasai pasaran. Okey siapa nak cuba? Silakan murid Cikgu. Ingat balik matlamat pengeluar. Okey, ha, siapa? EZT ke, Sheikh Cikgu? Sheikh pilih. Okey, ah lah. Share lah. <laughs> Okey, share. Okey, silakan. Di Sheikhgu, matlamat pengeluaran untuk menguasai pasaran. Okey, kita lihat jawapan sama ada betul. Okey, betul, share. Okey, matlamat pengeluar untuk menguasai pasaran. Okey, so bila pengeluar tadi mempunyai matlamat untuk menguasai pasaran sudah pasti dia akan meningkatkan penawaran barang tersebut. Dia tak, dia, dia tak tengok penentu-penentu lain tetapi matlamat dia adalah untuk meningkatkan pasaran, untuk menguasai pasaran. So ini dah yang tadi yang cikgu uh, jelaskan tadi itu berlakunya pergerakan keluk penawaran ke kanan. Okey, kalau matlamat untuk memaksimumkan keuntungan, dia akan bergerak ke kiri. Ke kiri. Okey, seterusnya kita cuba lagi satu soalan. Silakan cikgu. Okey. Soalan contoh soalan yang kedua, antara berikut yang manakah menggambarkan keluk penawaran di atas? Okey, keluk penawaran di atas, kalau kita lihat aa, bergerak ke kanan. Okey, apa sebab keluk penawaran bergerak ke kanan? Sama ada disebabkan oleh A peningkatan cukai jualan, B penurunan Uh, harga komputer si kekurangan buruh mahir di dalam pasaran dan di matlamat pengeluar untuk menguasai pasaran. Apa sebab? Berlakunya pergerakan ke kanan. Okay, Ngat siapa balik? nak cuba? Ya. Yeah. Siapa pula kali ini? Sila okay. angkat tangan. Faiza. Faiza boleh cuba? <laughs> boleh. Tegas juga jago panggil tiba-tiba. Silakan Faiza. Okey apa uh, jawapan Faiza? Jawapannya D. Matlamat pengeluaran untuk menguasai pasaran. Okey, matlamat pengeluaran untuk menguasai pasaran. Okey, menyebabkan keluk penawaran bergerak ke kanan. Okey, seterusnya kita lihat faktor penentu penawaran yang seterusnya adalah jangkaan harga masa depan. Okey, jangkaan harga masa depan. Jika dijangkakan harga sesuatu barang akan meningkat. So, apa yang berlaku? Penawaran terhadap barang tersebut kuantiti barang yang ditawar pada masa sekarang akan turun. Kenapa akan turun? Sekarang. Sebab biasanya firma akan tunggu harga barang di masa depan tadi mahal. dia akan jual barang tersebut ketika harga mahal. Sebab ini adalah selaras dengan hukum penawaran. Apabila harga barang meningkat, kuantiti yang ditawar akan meningkat. Apabila harga barang jatuh, kuantiti yang ditawar akan jatuh. So, menyebabkan keluk penawaran barang bergerak ke kiri. Okey, keadaan yang kedua. Jika harga dijangkakan turun pada masa depan. So apa yang berlaku adalah kuantiti barang yang ditawar pada masa sekarang akan naik. Kenapa akan naik sekarang? Sebab tak uh, pada masa depan harga akan turun, firma atau pengeluar akan rebut peluang untuk menghabiskan jualannya sekarang. Kalau tunggu pada masa depan, harga sudah murah. So lebih baik firma akan menjualnya sekarang ketika harga masih lagi dalam keadaan yang mahal. Maha Ini jatuh. membezakan jangkaan harga masa depan aa, sama ada naik ataupun turun. So jika harga masa depan turun menyebabkan keluk penawaran bergerak ke kanan. Okey, kita test satu soalan. Mengapakah berlaku peralihan keluk penawaran sesuatu barang ke kanan? Apa sebab keluk okay. okay. penawaran bergerak ke kanan? Okey. Okey. Kenapa a keluk penawaran bergerak ke kanan? Okey. Apa sebab? Okey. A, upah buruh semakin meningkat. Okey, B, harga barang tersebut meningkat. C, jangkaan harga barang akan turun dan D, matlamat pengeluar untuk memaksimumkan keuntungan. Apa jawapan dia? Siapa mau cuba? Siapa mau cuba? Silakan. Siapa mau cuba? Izeti, okey. Berikan jawapan ya. Jangkaan harga menur akan menurun. Okey, jangkaan harga akan menurun. Okey, betul jawapan Izeti. Okey, bila harga dijangkakan menurun, keluk penawaran akan bergerak ke kanan sekarang. Kenapa? Sebab pengeluar akan cuba menjualnya sekarang. Kalau tunggu pada masa akan depan, harga sudah menjadi turun, dah murah kan, dah turun. Okey, seterusnya kita lihat contoh yang seterusnya. Okey, faktor manakah yang menyebabkan keluk penawaran dari S0 S0 ke S1 S1? S0 ke S1 ke S1 S0 S0 kepada S1 S1. Masuk dia bergerak ke kanan. Apa sebab? Ah, keluk penawaran bergerak ke kanan. Okey, a Musim tengkujuh B harga kelapa sawit menurun C kerajaan menghapuskan subsidi baja dan D harga kelapa sawit dijangka turun pada masa hadapan Okey siapa mau cuba? Amar? Amar mau cuba? Boleh Amar? Boleh Amar atau okey okay, okay. Sheikh cuba? Okay. Syed Sheikh membantu di sini. Silakan. Ini cikgu, harga kelapa sawit dijangka turun pada masa hadapan. Okey, harga kelapa sawit dijangkakan turun pada masa hadapan menyebabkan keluk penawaran bergerak ke kanan. kanan. Okey, okay, seterusnya kita lihat faktor penentu penawaran yang seterusnya adalah dasar kerajaan. Okey, so biasanya dasar kerajaan ini kita kaitkan dengan dua. Satu sama ada berkaitan dengan cukai ataupun berkaitan dengan subsidi. Okey. So apabila uh, kadar cukai uh, ditingkatkan, apabila kerajaan meningkatkan kadar cukai, menyebabkan kuantiti bau, kuantiti barang yang ditawar akan berkurangan. Kenapa? Sebab uh, bila kerajaan meningkatkan cukai menyebabkan harga barang uh, ataupun kos yang ditanggung oleh pengeluar tadi akan uh, meningkat. So keluk penawaran akan beralih ke kiri. Sebaliknya apabila kerajaan banyak bagi bantuan subsidi ya. kan so apa menyebabkan Aa, berlakunya pergerakan keluk penawaran akan bergerak ke kanan subsidi ini biasanya banyak ditawarkan kepada golongan petani macam sebagai contoh Kerajaan banyak memberi bantuan dalam bentuk baja, dalam bentuk racun, dalam bentuk anak-anak pokok dan sebagainya. Ini membantu petani untuk meningkatkan penawaran. Okey, kita lihat contoh Soalan contoh yang pertama. Antara berikut, yang manakah menyebabkan firma mengurangkan pengeluaran sesuatu barang? A. Peningkatan pemberian subsidi B. Cukai keuntungan syarikat dikurangkan C. Dasar upah minimum dalam negara dinaikkan D. Pengenalan cukai baharu kepada pengeluar ditangguhkan. Okay, apa yang menyebabkan firma mengurangkan pengeluaran barang? Apa sebab firma dah tak berminat nak menghasilkan sesuatu barang? Okey, siapa mau cuba? Izeti. Okey, Izeti. Yang mana satu jawapannya? Dasar. T. Dasar upah minimum dalam negara dinaikkan. Okey, kita lihat jawapan dia. Izeti. Dasar upah minimum di dalam negara dinaikkan. Okey, betul lah. Kenapa? Sebab apabila dasar upah minimum dinaikkan, kos pengeluaran yang ditanggung oleh firma akan meningkat. So firma akan mengurangkan pengeluaran barang tersebut. Dan seterusnya kita lihat, pelaksanaan upah minimum yang semakin tinggi akan menyebabkan A. Kuantiti kualiti barangan bertambah B. Keluk penawaran bergerak ke kiri C. Penawaran barang semakin meningkat dan di firma meningkatkan pengeluaran barang. Apa sebab? apa apa kesan dia apabila kerajaan melaksanakan upah minimum yang semakin tinggi. Hmm. Okey, siapa mau cuba? Berkaitan dengan soalan tadi. Okey, Amal, silakan. Okey, apa jawapan Amal? Jawapannya B, keluk penawaran bergerak ke kiri. Okey, okay. keluk penawaran bergerak ke kiri. Kita lihat jawapan sama ada apa yang dia okey betul Amal, keluk penawaran bergerak ke kiri. Kenapa berlaku pergerakan keluk penawaran ke kiri. So apabila kerajaan melaksanakan upah minimum yang semakin tinggi menyebabkan kos yang ditanggung oleh firma semakin tinggi. So firma kurang lagi berminat untuk memasuki pasaran. Okay, soalan tiga. Cikgu. Okay, soalan tiga. Maklumat berikut berkaitan dengan dasar kerajaan. Kementerian Peladanan dan Komuniti menyeru pegebung kecil kelapa sawit yang layak untuk memohon insentif yang ditawar di bawah ...skim kementerian iaitu skim intensif integrasi tanaman kelapa sawit... Uh, ...ITESH dan skim pembayaran mudah Agrobank MPOB. Okay, antara berikut yang manakah akan berlaku disebabkan oleh dasar di atas. So, bila kerajaan uh, di bawah kementerian peladanan dan komoditi... ...menyeru semua pekebun kelapa sawit yang layak diberi insentif. Apa yang berlaku? KES... Okay, eh, sama ada penawaran berkurang, B penawaran bertambah, C keluk penawaran bergerak ke kiri dan D keluk penawaran mencerung ke bawah dari kiri ke kanan. Okey, siapa mau cuba? Okey, Pak Pak Iza, Iza silakan. Okay, Pak. Ini soalan uh, terakhir. Jawabannya B, penawaran bertambah. Okey, penawaran bertambah. Kenapa penawaran bertambah sebab kerajaan telah bagi satu bentuk subsidi ataupun insentif kepada pekebun kecil. Baik, Cikgu. Terima kasih banyak-banyak. Itulah dia penentu lain bagi penawaran berkenaan dengan matlamat pengeluar, harga masa depan dan juga dasar kerajaan sama ada subsidi ataupun cukai yang diberikan. Okey, terima kasih, Cikgu. Dan sekarang ini kita akan berhenti berehat seketika. Jadi teruskan tetap bersama kami dalam Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. TV KPM TV KPM Inilah dia slot sukses SPM 2022 tentang mata pelajaran ekonomi tingkatan 4 berkenaan dengan penentu penawaran. Untuk segmen kali ini, Cikgu Roslan akan bawakan kita menjelajah kepada soalan-soalan yang berkaitan dalam SPM tahun ini. InsyaAllah, jadi apa kita kita mulakan Cikgu? Okey, uh, kita akan cuba menguji uh, minda murid-murid berkaitan dengan tajuk penentu pe penawaran. Okey, yang pertama kita lihat pengeluar bermatlamatkan keuntungan. Bila pengeluar bermatlamatkan keuntungan, apakah yang akan berlaku sama ada keluk penawaran bergerak ke ataupun uh, maksud saya penawaran meningkat ataupun penawaran jatuh. Okey, siapa yang akan cuba? Okey, kita cuba dengan Faizah dahulu. Bila Baik, pengeluar yeah. bermatlamatkan keuntungan, apa yang menyebabkan penawaran meningkat ataupun penawaran berkurangan? Silakan, Faizah. Yang mana satu ini? Saya tak pasti, cikgu. Tak pasti? Okey, siapa boleh bantu? Amal boleh bantu, Amal? Okey, Syekh, Syekh nak bantu menurun jauh. Okey, menurun kan okay, sebab apa menurun? Sebab pengeluar mementingkan keuntungan. Bila dia mementingkan keuntungan, dia akan kurangkan penawaran. Kenapa? Bila barang tidak ada di pasaran, harga barang akan meningkat. So, pada masa inilah pengeluar ataupun firma akan mendapatkan keuntungan, keuntungan. yang banyak. Okey, Yang seterusnya, okey, apabila berlaku cukai keuntungan syarikat naik 100 atau okay, ataupun cukai keuntungan syarikat naik peratus cukai keuntungan syarikat naik ataupun meningkat. So apa yang berlaku bila kerajaan meningkatkan cukai keuntungan kepada firma ataupun syarikat? Sama ada penawaran meningkat ataupun penawaran menurun. Tak kena bayar banyak ni kan. Ya? Jadi apakah Okey, siapa -bat akan cuba? Firma naik ke turun? Okay. Izati. Okey, Izati? Penawaran menurun. Okey, penawaran, penawaran menurun. menurun. Bila kerajaan menaikkan cukai keuntungan syarikat, kenapa penawaran menurun? Sebab sekarang untung syarikat uh, sudah tidak uh, banyak. So syarikat biasanya firma tidak lagi berminat untuk memasuki pasaran. Kenapa? Sebab terpaksa bayar cukai yang banyak. So penawaran akan menurun. menurun. Okey. Okay. Yang ketiga, seterusnya kita lihat apabila kos buruh menurun. Ah. Ha, kos buruh menurun. So apa yang berlaku kepada penawaran sama ada meningkat ataupun berkurangan apabila kos buruh menurun. Siapa mau cuba? Okey, Amar. Nak bayar gaji pun murah. Ha, macam mana, Amar? Um, meningkat. Okey, meningkat. Kenapa? Sebab bila buruh kos buruh menurun, harga upah, gaji yang perlu dibayar oleh firma kepada buruh semakin berkurangan berkurangan. So kos pengeluaran, kos yang ditanggung oleh firman sebenarnya semakin kurang. So apa yang berlaku? Berlakulah peningkatan di dalam penawaran. Okey, seterusnya. Apabila dijangkakan harga jatuh pada masa depan. Apa yang berlaku kepada penawaran bila harga dijangkakan jatuh pada masa depan? Apa yang berlaku kepada penawaran sekarang? Okey, Faizah. Ya, sekarang, situasinya bagaimana? Uh, akan meningkat. Okey, penawaran akan akan meningkat sekarang. Kenapa sebab dijangkakan harga jatuh pada masa hadapan. So biasanya firma ataupun pengeluar akan merebut peluang untuk menjualnya sekarang. Kenapa? Sebab kalau dia nak jual pada masa hadapan sudah pasti dia terpaksa menjual dengan harga yang, yang murah. murah. So jual lebih baik dia jual sekarang. Habiskan sekarang, sekarang cikgu. Habiskan sekarang. Okey, seterusnya ada lagi soalan? Ada ya, lagi banyak soalan. lagi. Silakan suruh. Pengeluar bermatlamat untuk menguasai pasaran. Kalau tadi pengeluar bermatlamat untuk menguasai keuntungan. Sekarang pengeluar bermatlamat untuk menguasai pasaran. Apa berlaku kepada penawaran? Sama ada menaik ataupun turun. Awal amal angkat tangan. Sila Amal. Uh, meningkat. Meningkat. Okey, meningkat. Ya betul Amal. Okey, pengeluar yang bermatlamatkan untuk menguasai pasaran akan meningkatkan Uh, penawaran dia penawaran ke atas barang dan perkhidmatan tersebut okey soalan yang seterusnya okey cuaca yang kering kontang okey ya? bila keadaan cuaca yang kering kontang apa yang berlaku kepada penawaran terutamanya berkaitan dengan barang-barang pertanianlah ya. ifad yeah. kan berkaitan betul. dengan barang pertanian Contohnya sebab barang-barang pertanian ni biasanya okay. dia dikaitkan boleh uh, ada cuaca yang menyumbang kepada penghasilan barang betul, tersebut betul Okey, apa yang berlaku? Apabila cuaca yang kering kontang. Uh -huh. Okay. Kemarau lah misalnya bagaimana? Okey, Syekh. Menurun, jauh. Okey, menurun. Kan? Mungkin banyak barang pertanian tidak dapat dihasilkan. Kerana apa? Kerana cuaca yang kering kontang. Dah. Apa yang berlaku adalah mungkin barang pertanian tadi tidak aa, tidak akan subur. Lah. Betul. Dah memerlukan sebab setengah-setengah barang pertanian ini, dia memerlukan air yang lembab dan aa, sebagainya. air yang cukup subur, banyak. Tak ada yang subur dan sebagainya. Okey, yang seterusnya, teknologi semakin canggih. Apa yang berlaku apabila teknologi semakin canggih digunakan di dalam proses pengeluaran? Apa yang berlaku? Sama ada penawaran akan meningkat ataupun penawaran akan jatuh. Bila berlakunya peningkatan di dalam penggunaan teknologi yang semakin canggih. Okey, siapa mau cuba? Faizah? Okey, apa Faizah? Akan berlaku peningkatan. Okey, akan berlaku peningkatan di dalam apa? penawaran. Okey, seterusnya. Hai, okay, seterusnya jumlah subsidi dipertingkatkan. Mana kerajaan memperbanyakkan lagi pemberian subsidi kepada petani mungkin, kepada nelayan, so apa yang berlaku kepada penawaran? Sama ada penawaran akan meningkat ataupun penawaran akan berkurangan. Lagi banyak bantuan diberikan ha, lagi banyak bantuan diberikan. Siapa yang okay, jawab siapa mau cuba? Okey, okay. check. Penawaran akan meningkat. Okey, penawaran akan meningkat. Kenapa penawaran meningkat? Sebab bila subsidi atau bantuan banyak diberi oleh kerajaan, terutamanya kepada firma, akan menyebabkan uh, kos yang ditanggung oleh firma itu tadi semakin kurang. So firma akan cuba memasuki pasaran masing-masing mampu -masing, uh, uh, mengeluarkan barang dengan jumlah yang banyak sebab apa sebab kos pengeluaran tadi semakin kurang disebabkan oleh jumlah subsidi yang diberi oleh kerajaan okey seterusnya uh, kita saya akan tunjukkan hmm. yang seterusnya Ifan uh, di dalam kita menjawab uh, soalan terutamanya untuk uh, soalan SPM, baik. Okey, tiga perkara penting sebelum kita menjawab soalan SPM sebenarnya. Yang pertama adalah berkaitan dengan kata tugas. Okey, kata tugas, kita perlu menguasai kata tugas. Yang kedua ialah kata kunci ataupun keyword yang wujud di dalam soalan dan yang ketiga, jumlah peruntukan markah di dalam setiap pecahan soalan. Di mana tiga perkara tersebut perlu calon ataupun murid-murid menguasai untuk menjawab soalan. Okay, yang pertama ialah mesti kuasai kata tugas. Yang kedua perlu menguasai kata kunci. Dan yang ketiga ialah perlu mengetahui peruntukan jumlah markah di dalam setiap soalan. Okey, tiga perkara penting tip untuk menjawab soalan. Yang pertama ialah berkaitan dengan fakta. Okey, fakta ni benda yang di dalam kita menjawab soalan, bila fakta kita tidak boleh ubah. Betul, fakta. cikgu. Fakta benda yang kita tidak boleh ubah. Yang kedua adalah huraian. Okey, huraian kita boleh menggunakan ayat kita sendiri. Ha boleh menggunakan ayat kita sendiri asalkan sesuai dengan konteks ataupun soalan yang disoal di dalam soalan. Dan yang ketiga ialah contoh. Okey, contoh mestilah sesuai, mestilah relevan dengan kehendak soalan. Faham? Fakta, huraian dan contoh. Okey, benda yang penting di dalam kita menjawab soalan. Untuk uh, apa di dalam kertas ekonomi ini, ada banyak sangat kata tugas yang uh, perlu kita kuasai kan antaranya adalah terangkan huraikan jelaskan mengapakah macam-macam kata tugas yang mungkin murid-murid uh, ataupun calon-calon SPM boleh bincang uh, dengan guru di dalam kelas masing-masing okey apakah setiap kata tugas ni sebenarnya Ifan? dia memerlukan kaedah jawapan yang berbeza. Oh, okey, kaedah jawapan yang berbeza. Sebab tu tadi saya kata penguasaan tiga perkara, okey tadi saya kata kan, kata tugas, uh -huh. kata kunci dan peruntukan markah di dalam soalan sebenarnya boleh menyebabkan kita mendapat markah yang tinggi di dalam uh, menjawab soalan terutamanya bagi calon-calon yang akan menghadapi SPM. So right, penguasaan kata tugas kata kunci dan peruntukan markah di dalam setiap soalan. Dan setiap soalan biasanya untuk kertas ekonomi kita tidak dapat lari daripada tiga elemen penting. Jawapan kita tidak dapat lari daripada tiga elemen penting iaitu fakta, benda yang tidak boleh diubah, huraian, kita boleh menggunakan ayat-ayat kita sendiri yang sesuai. Dan yang ketiga adalah contoh kita boleh bagi apa-apa contoh tetapi contoh mestilah sesuai contoh mestilah relevan dengan kehendak soalan. So kata tugas ni sebenarnya dia Ifan dia macam arah pandu lah untuk menjawab mengikut kehendak ataupun tugasan yang sebenar. Sebab apa? Jika kita mengetahui setiap kata tugas kenapa pentingnya kita menguasai kata tugas? Sebab apa? Sebab tadi saya dah bagi tahu Ifan Uh, setiap kata tugas memerlukan calon menjawab yang berbeza betul Sheikh yang yang boleh nyatakan dua markah ha, tapi mungkin. jelaskan enam markah okay. mungkin uh, saya boleh terangkan yeah, secara ringkas kalau soalan kata tugas terangkan calon perlu memberi jawapan fakta satu fakta satu huraian atau contoh fakta kita tidak boleh ubah huraian boleh menggunakan ayat sendiri contoh mestilah sesuai ini adalah contoh contoh penggunaan kata tugas di mana murid-murid boleh berbincang dengan detail di dalam kelas masing-masing minta bantuan guru untuk menguasai penggunaan kata tugas kerana kata tugas sebenarnya boleh membantu calon untuk menjawab soalan dengan lebih teratur dan baiklah untuk mendapat markah yang tinggi penggunaan kata tugas. Baik, okay. terima kasih Cikgu. Itulah cara terbaik untuk kita calon-calon SPM bagi mata pelajaran ekonomi menjawab kertas dua di mana ada tiga elemen penting. Yang pertama kata tugas, yang kedua kata kunci dan yang ketiga kuasai peruntukan markah bagi setiap soalan. Terima kasih Cikgu Roslan dan Abang Ifan ingin uh, mengucapkan selamat berjaya kepada calon-calon SPM terutamanya kepada murid-murid dari SMK Tanjung Syat tadi. Kita ada Faiza, Syahid, Amal dan juga Izzet. Dan terima kasih juga kepada Cikgu Gus kerana bersama kami sebagai juru bahasa isyarat kita. Insyaallah ada jumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih, Cik terima kasih.